kenapa anak ibu ni? Kenapa nangis ni? Ada nikah, dapat baby. Semoga Allah merahmati. Terima kasih Ustazah. Amin. Dan diberi keselamatan. Amin. Amin. InsyaAllah. Terima kasih Ustazah. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya Syafiqah Hanafiah dalam slot menengah atas pada hari ini dan hari ini kita nak belajar tentang mata pelajaran pendidikan Islam khususnya untuk tingkatan 4 berkaitan dengan tajuk aqiqah. jadi siapakah guru yang akan bersama dengan kita pada hari ini untuk mengajar kita bukan calang-calang orangnya. Jom kita saksikan dahulu profil guru. Bersama dengan kita di studio hari ini, Ustazah Salina Busrawi. Assalamualaikum, Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syafiqah sihat, ya? Sihat, Alhamdulillah. Ustazah sihat? Ya, alhamdulillah. alhamdulillah. Jadi, Ustazah merupakan guru daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Taman, Taman Datuk Harun Pertanding ya, Jaya. Jadi, Ustazah, hari ini kita bukan berdua sahaja dekat studio. Betul. Bahkan, kita ada murid-murid di Google Meet. Jadi, mungkin Ustazah boleh perkenal mereka kan mereka dahulu. Okey, alhamdulillah bersama-sama kita ialah murid-murid SMK Taman Datuk Harun iaitu yang pertama Ardini Husna. Silangkan tangan Ardini. Okey. Yang kedua Zakuan Iskandar. Okey. Yang ketiga Ain Afia. Apa khabar Ain Afia? Dan yang keempat Iqbal. Okey, Alhamdulillah. Nampaknya mereka Alhamdulillah. dah bersedia dah tu Syafiqah. Ya, bersedia sangat nak tahu Bagaimana tentang... Bagaimana dengan murid-murid pula Aa. di di luar? Betul. Ya? Semuanya harapnya bersedia dan bersemangat untuk belajar pada hari ini... ...berkenaan dengan Akikah. Idu Ustazah, apa kaitan gimmick tadi Ustazah dengan topik kita pada hari ini? Ya, kalau hmm. kita tengok tadi, gimmick tadi seorang ibu... Mendodoikan anaknya mm -mm. Jadi akikah ada berkaitan Tentang anak yang baru lahir Apakah mm. tanggungjawab Yang sepatutnya dilaksanakan oleh Seorang ibu bapa Baik itu mm. dia Jadi ha, kita nak mulakan kelas kita pada hari ini Kita nak belajar tentang akikah Dipersilakan Ustazah okay, Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad Murid-murid Sila bersedia ya di mana sahaja anda berada kita uh, akan sama-sama belajar pendidikan Islam tingkatan 4 fiqh bidang akikah ya uh, bidang, ak, bidang fiqh mm -hmm. tajuk akikah mm, betul. ya okey so pada kali ini kita akan lihat apakah maksud hukum dan dalil akikah mm -hmm. okey Jangan ya, usah zahharap semua murid bersedia dengan buku teks, buku nota, apa sahaja catatan untuk kita sama-sama belajar. Baiklah kita lihat dahulu. Sebelum itu, apa kata kita cuba tanya murid-murid di studio apa apa yang mereka tahu? Ya. Apabila sebut akikah, apa perkataan pertama yang ...tembul dalam ha. fikiran ya, mereka. Hmm. Okey, jom kita lihat siapa nak mula dulu. Kita akan tanya semua murid yang ada di studio. Kita mulakan dengan Ardini. Bila sebuah akikah, apa agaknya yang terlintas dalam fikiran Ardini? Hmm. Ardini, silakan. Sembelihan. Sembelihan. Okey, kita tulis di sini. Sembelihan. Sembelihan. Okey, bagaimana dengan Zakuan? Uh, haiwan ternakan. Oh, haiwan. Okey, kita letak ternakan lah ya. Haiwan ternakan. Okey, boleh nampak tak tulisan Ustazah ni? Boleh. Uh, Afia? Uh, bayi. Oh, ya, yeah. ada bayi. Bagaimana dengan Iqbal? Uh, cukur jambul. Cukur jambul. Cukur jambul cukur lah jambul. kan? <laughs> uh -uh. Adakah murid-murid lain biasa dengan perkataan cukur jambul ni? Okey. Ah. Syafiqa macam mana? Kalau sebut akikah apa yang Syafiqa mula terfikir terlintas? Kalau saya sebut akikah saya terfikir ada bayi, ada ramai-ramai uh -huh. orang, orang makan uh -huh. bayi tu ada cukur jambul tu. Ah, ah. apa tu? Ramai orang. Yeah. Ah kalau ustazah pula, ustazah uh -huh. fikir apa? Kenduri. Ah, kenduri oh, okey kan? Oh, kata. orang kata kenduri akikah. Ya, yeah. ah. orang kata kenduri akikah. <laughs> Jadi, alhamdulillah Maksudnya akikah bukanlah sesuatu yang asing pada kita semua ha -ha. ya tetapi mari kita perhatikan betul-betul apakah maksud hukum dan dalil akikah. Okey, cuba kita lihat. Kita lihat dahulu maksud akikah. Boleh tak murid di studio bantu kawan-kawan kita untuk sama-sama uh, untuk bacakan teks ini? Silakan. Siapa yang boleh bantu? Ah, ha, saya boleh bantu okay, dulu. Angkat tangan? Saya. Ah, okey silakan Zakuan. Terima kasih Zakuan. Cuba Zakuan baca. Okay, um, maksud hakikat ialah binatang ternakan Al-An'am yang disebelih sempena kelahiran bayi. Ya, jadi kita perhatikan binatang ternakan Al-An'am ya, yang disebelih sempena kelahiran bayi. Okay. Kita lihat apa dia binatang ternakan? Mm -hmm. adakah ayam binatang ternakan? <laughs> Okey, cuba kita perhatikan. <laughs> yeah. Ah, binatang ternakan ataupun yang disebut sebagai al-an'am yang disyariatkan untuk dijadikan haiwan akikah ialah Okey, ini tulisannya. Boleh baca tak murid-murid di rumah? Unta, kerbau, lembu, kambing biri-biri. Ha, ada beza ke kambing dengan biri-biri ni? Ah. Cuba kita lihat gambar ni. Okey. Ah okey, yang ni apa? Unta, lembu, kambing dan biri-biri juga disebut sebagai kibash ya. Okey, inilah binatang-binatang ternakan yang sah dijadikan akikah. Haiwan selain daripada binatang ternakan ini tak sah dijadikan akikah walaupun banyak. Contohnya, saya tak naklah nak buat nak sembelih akikah kambing sebab saya tak makan kambing. Saya nak sembelih 100 ekor ayam atau 500 ekor ayam yang sama nilai dengan harga kambing tetap tidak sah. mesti binatang binatang Al ternakan ataupun disebut Al-An'am. Al Okey, jom kita lihat pula hukum. Ya. Apakah hukum akikah? Okey, siapa pula nak bantu membaca? Silakan. Saya. Ya, Afia. Okey, silakan. Uh, hukum dia adalah sunai muakad dan wajib jika bernazar. Okey, terima kasih. Ada dua di sini sunat muakkad. Ha apa dia masuk sunat muakkad sunat yang sangat-sangat digalakkan ya. Tetapi dia menjadi wajib bila apabila bernazar. dalam situasi bernazar maka akikah itu wajib. Agak hmm agak-agaknya dapat tak murid-murid faham tak apa maksud nazar? Pernah mm. tak dengar perkataan nazar ya? Mm -mm. yeah? ha. saya bernazar nak botak kepala, nak botak rambut, apa ni nak cukur rambut <laughs> kalau tim saya menang. Ha, mm. contoh kan, saya bernazar nak buat itu, nak buat ini. Itu maksud nazar. Makni kita bersumpah atau kita berjanji untuk melakukan sesuatu. Mm. Jika ibu bapa bersumpah atau berjanji, saya nak bernazar anak saya yang lahir ni saya nak sembelih seekor lembu. Mm -hmm. kena seekolah. Mm. Saya bernazar nak dua ekor kambing. Saya bernazar nak seekor kambing ha, ya jadi dia menjadi wajib sebab dah bernazar dah berjanji okey ha, baiklah saya harap murid-murid di rumah juga dapat mengikutinya dengan baik ya seterusnya kita tengok dalil pula ya dalil ini dia dalil sama ada dalam al-Quran ataupun hadis ya ha, untuk dalil akikah ini kita merujuk kepada hadis ya hadis daripada Samurah bin Jundub meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Okey, boleh tak kita minta murid di studio untuk bacakan apa hadis itu? Siapa yang nak mencubanya? Siapa mencuba. nak bantu? Saya cuba Okey, Iqbal, silakan. silakan. Daripada Samurah bin Jundub meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Sallallahu alaihi wasallam. al ulamu muhtahannun bi anqiqatihi bahu anhu yawm as wa yusamma wa yuhlaqu ra'suhu yang bermaksud setiap anak tergadai dengan akikahnya maka pada hari ketujuh disembelih haiwan jadi diberi nama dan dicukur rambutnya Okey, terima kasih Iqbal atas bacaan yang baik itu tadi. Ya. Cuba kita perhatikan, setiap anak tergadai dengan akikahnya. Maka pada hari ketujuh, disembelihkan haiwan untuknya diberi nama dan dicukurkan rambutnya ada tiga perkara ya uh beberapa -huh. pandangan ulama tentang apa yang dimasukkan tergadai ya uh -huh. sebagai contoh kalau kita ada barang kemas kita digadai dapat tak kita menggunakan barang tu dapat digadai uh, tak, dapat. Aha, tak dapat tak dapat ha. jadi kita kena tebus kita kena tebus mm -hmm, ya betul. untuk kita mendapatkan manfaat daripada barang yang digadai itu. Mm -hmm. Jadi anak ini tergadai dengan akikahnya. Untuk menebus anak tadi mesti dilaksanakan akikah. Ya. Hmm. kalau kalau tidak dia tidak dia tidak ditebus ya tidak ditebus hmm. uh, beberapa ulama berpendapat uh, anak tadi yang tidak diberikan akikah ibu bapanya terhalang untuk mendapat syafaat hmm. uh, ibu bapanya terhalang untuk mendapat syafaat ada hmm. juga uh, para ulama yang berpendapat uh, Akikah ini ialah untuk sebagai satu usaha ibu bapa untuk mengelakkan anak-anak dari godaan syaitan. Hmm. Memutuskan sifat haiwaniah, ya, oh. sifat kebinatangan daripada anak tadi. Ya, aqa iaitu memutuskan sifat-sifat uh, haiwan yang ada pada diri manusia. Okay? Hmm. Jadi kalau kita lihat hadis ini, ada tiga perkara yang menjadi tanggungjawab ibu bapa kepada anak-anak. Cuba kita perhatikan yang pertama ialah sembelih haiwan. Mm -hmm. Yang kedua, okay, ini sembelih haiwan diberi nama dan dicukur kepalanya. Mm -hmm. Ini berdasarkan ajaran yang telah ditunjukkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baiklah, cuba kita perhatikan pula. Ah, okay, dah bersedia semuanya murid-murid? Mm -hmm. Tadi kita telah pun mempelajari uh, maksud uh, dalil uh, hukum mm -hmm. dan juga dalil. Apa kata kita lihat adakah uh, murid-murid telah pun mempelajari uh, apa ni, uh, pun apa ah. apa ni tajuk-tajuk ataupun perkara-perkara hmm. yang kita bincangkan tadi. Uh, betul. Kita nak lihat, kita nak minta murid-murid di studio cuba jawab soalan latihan ini. Satu nyatakan maksud akikah. Dua nyatakan hukum akikah. Tiga, nyatakan dalil akikah. Okey, kita buka kepada uh, soalan ini kepada murid-murid di studio. Silakan. Okay, siapa nak jawab dulu? ya, yeah, siapa nak jawab dulu? Okey, uh -huh. siapa nak jawab dulu? Siapa tu? Okey, siapa tu? Ardini. Oh, Okey, silakan. Maksud akikah ialah menyebeli binatang ternakan sepenuh kelahiran bayi. Masya-Allah betul betul tak Syafiqah? betul betul, ah, betul. okey berapa markah kita saya nak bagi markah. markah penuh markah penuh kita di situ dua markah, yang sana tu markah dia maknanya ha. murid dapat menjawab dengan betul markah penuh di dalam uh, teks dalam soalan kita tu ialah dua, dua. jadi uh, Ardini dapat dua oh, markah okey okay. tanya soalan dua, dua. sementara uh, Kak Syafiqah akan tampalkan markah untuk oh, okay. Ardini soalan dua siapa nak jawab silakan okay. soalan dua silakan cepat okay, pantas, pantas saya sasa okey silakan Zakwat Okey, um hukum akikah ialah sunat muakkad dan wajib bagi yang sudah bernazar. Ya, hukum akikah ialah sunat muakkad. Jangan jawab sunat sahaja ya. Dah ada beza, dah ada dua, dua perkara yang berbeza oh. tu. Sunat dan sunat muakkad. Ya, Baik. sunat muakkad ni sunat yang sangat digalakkan. Dan wajib apabila bernazar. Oleh kerana Zakuan jawab dua perkara, ha, ya. ah, jadi Zakuan Kita dapat lagi, dua, dua markah. markah untuk Zakuan. Oleh kerana tak Zakuan ya, dua markah? Yeah. Oh, okay, Kalau Zakuan jawab uh, sunat saja. dia markah. jadi satu markah. Ha. Tapi sebab ada sunat dan wajib. Uh -huh. Okey, tahniah, Baik, tahniah. Tanya. Seterusnya, siapa pula nak jawab soalan nombor tiga? Dalil, Ustaz Zahid. Nah, Senyum-senyum. Oh, Afia. Nampak Silakan. macam Iqbal yang senyum. Tapi Afia yang angkat tangan dulu. Okay. Silakan, Afia. Uh, Dalil Akikah daripada Samurah bin Junduk meriwayatkan, meriwayatkan bahawa Rasulullah bersabda setiap anak tergadai dengan Akikahnya Maka pada hari ketujuh, di sembelih haiwan, dia berikan nama dan dicukur rambutnya. Hmm. Okey, oleh kerana uh, Afiah membacakan maksudnya uh -huh. itu juga dikira dalil oh. sebab disebutkan riwayat siapa tadi uh. ya. Jadi lengkap walaupun uh -huh. tak baca matanya tetapi memadai dengan maksud yang lengkap. Uh -huh. uh, dan juga ada perawinya iaitu Samurah bin Jundub tadi. penting lah seorang perawi tu. penting juga ah. tu ya. Uh, jadi kita berikan markah penuh kepada Ain Afiah. Saya bagi dua markah okay. dekat Ain. Okey, tahniah tahniah tahniah. Ya, okey. Boleh. Okey, seterusnya. Okey, kita nampaknya oh, ada tiga orang yang telah menjawab sebab ada tiga soalan <laughs> saja kan. Okey. Tiga soalan saja. Jangan bimbang, ini contoh jawapan ya. Okey, murid-murid boleh merujuk contoh jawapan. Kalau kita lihat tadi, rakan-rakan anda di studio telah pun menjawab dengan tepat. Ini contoh-contoh jawapan yang boleh murid-murid perhatikan. Jangan lupa sila catat dalam buku nota anda. Okey, seterusnya. Okey, Cuba baca soalan ini. Saya bernazar akan menyembelih dua ekor kambing untuk anak saya yang baru lahir ini. Kata si ayah dengan gembiranya. Berdasarkan kenyataan di atas, jelaskan hukum akikah tersebut. Siapa yang nak cuba jawab di sini? Siapa nak cuba jawab? Okey. Boleh, siapa nak cuba okay, jawab? Siapa nak cuba jawab? Cuba baca lagi sekali soalannya. Si ayah bernazar untuk menyembelih dua ekor kambing untuk anaknya. Berdasarkan kenyataan ini, jelaskan hukum Akikah Okey, siapa nak cuba jawab? Silakan. Okey, boleh angkat tangan. Saya. Oh, okey, oh, okay. okay. Iqbal. Ah, okey, pantas. Okey. Uh, hukumnya wajib kerana dia telah bernazar. Ha, Okey, hukumnya wajib kerana dia telah bernazar. Mm -hmm. Iqbal dia jawab dua lapis ayat. Yeah. Ada hukum dan ada alasan. Mm -hmm. Ah, ha, jadi kita beri markah penuh untuk Iqbal. Berapa okay. Ustaz? Dua. dua markah. Ha, dua markah juga untuk Iqbal. Okey, tahniah, tahniah ya. Ini Iqbal. Okey. Okey, itu Masya dia Ah, ha, itu dia persoalan ataupun jawapan daripada murid-murid kita berkaitan dengan maksud hukum dan juga dalil ya ustazah betul yeah, ustazah? betul betul jadi murid-murid, uh -huh. banyak lagi kita nak belajar hari ini ustazah okay. kan <laughs> ah, tapi sebelum itu kita berehat seketika kita kembali selepas ini KPM Anda bersama dengan kami di slot menengah atas didik TV KPM. Hari ini kita bersama dengan Ustazah Salina Busrawi, kita membincangkan tentang mata pelajaran pendidikan Islam topiknya Akikah. Dan juga bersama dengan kita, murid-murid daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Datuk Harun Petaling Jaya. Jadi Ustazah, ha, kita nak tahu ni tentang apa dia syarat sah, perkara sunat dan tempoh pelaksanaan Akikah. Dipersilakan Ustazah. Alhamdulillah, Allah masalli ala Sayyidina Muhammad. Ustazah harap murid-murid di rumah pasti bersedia. Ya? Baiklah, sama-sama kita pelajari syarat sah, perkara sunat dan tempoh pelaksanaan hmm akikah macam mana murid-murid di studio dah bersedia semuanya tunjuk hmm, bersedia tangan dua-dua kalau dah bersedia <laughs> okey okey good okey alhamdulillah Mari kita lihat syarat sah akikah. Apakah yang dimaksudkan syarat sah? Syarat sah maksudnya sesuatu sesuatu ibadat itu mesti ada syarat-syaratnya. Mm -hmm. Kalau tak ada syarat ni maka tidak sahlah oh. ya, tak tak sahlah ibadat tersebut. Mm -hmm. Kita lihat syarat sah akikah ini ada tiga perkara ya. Yang pertama ialah individu yang nak menunaikan akikah yang kedua ialah binatang haiwan ataupun haiwan ternakan. Uh -huh. Dan yang ketiga ialah masa pelaksanaan. Cuba kita perhatikan satu persatu. Individu yang menunaikan akikah. Murid-murid boleh nampak tak slide yang dipaparkan ini? Cuba lihat. Apakah syarat sah akikah bagi individu yang menunaikan akikah? Ah ha, yang ustazah tanda right ni. Siapa nampak di situ? Siapa nampak? Boleh baca tak? Hmm. okay, murid di boleh studio baca? boleh baca tak? Uh -huh. Apakah syarat sah bagi individu yang nak menunaikan akikah? Okey, cuba lihat. Okey, murid-murid. Okey, siapa yang nak bantu membaca silakan. Saya Saza. Ya, Adi ini silakan. Berniat nombor satu, berniat akikah. Ya. Berniat akikah binatang disembeli ya, maksudnya, untuk orang yang berakikah, syarat sah akikahnya ialah, dia mestilah berniat akikah hmm. ya, tak boleh berniat korban tak boleh juga berniat nak makan saja-saja saja, nak buat kenduri saja-saja, saja, oh. mesti diniatkan akikah ya mungkin contohnya sahaja aku ya menunaikan akikah hmm. mungkin begitulah ya niatnya mesti difokuskan untuk akikah bukan untuk korban dan juga bukan untuk kenduri-kenduri biasa hmm. okey seterusnya kita lihat pula haiwan haiwan apakah syarat untuk haiwan cuba bacakan yang ketiga dan yang keempat ini okey cuba perhatikan siapa yang nak bantu membaca okey silakan siapa boleh siapa ya. Okey, murid di studio. Siapa yang nak bantu kita untuk baca? Silakan. Boleh, Iqbal ke Zakuan? Ha, uh, siapa? Ya, Iqbal Zakuan tu nak baca. Ha, Okey, boleh, boleh. Okey, Zakuan, bantu. Okey. Okey, yang keempat, sifat alam. Sifat dia, yang ketiga? Cukup. Ya, cukup umur. Cukup umur. Mm -hmm. Okey. Cuba kita perhati satu-satu dulu. Cukup umur al-an'am tadi ataupun haiwan ternakan tadi mestilah cukup umur. Cuba murid-murid perhatikan slide ini betul-betul. Unta 5 tahun ke atas, lembu atau kerbau 2 tahun ke atas, kambing 2 tahun dan ke atas, biri-biri 1 -biri, tahun atau sudah bersalin gigi hadapan setelah berumur dengan bulan. Uh, setelah enam berumur, bulan. Enam bulan. Uh -huh. Ini ialah uh, usia cukup umur bagi haiwan ternakan yang kita nak akikahkan. Jadi maksudnya tidak sah mengakikahkan anak lembu, ah. tidak sah mengakikahkan dengan menyembelih apa ni ah, haiwan ternakan, ah, haiwan yang, ternakan yang belum cukup belum cukup umur. Ah, yang belum cukup umur. Seterusnya kita lihat pula uh -huh. uh, syarat sah yang seterusnya iaitu sifat haiwan ternakan ataupun yeah. sifat al Ya, sifat al-anam. Cuba kita perhatikan bebas daripada penyakit dan kecacatan. Contohnya cacat yang teruk pada satu mata berpenyakit yang termasuk uh, yang teruk ya berpenyakit uh -huh. yang teruk, timpang. ...atau kurus yang melampau. Mm -hmm. Maksudnya apa? Binatang yang kita nak jadikan akikah itu mesti sehat, tidak cacat. Mm -hmm. ha, ya? Betul. Baru lah. Ya, kena kan. sihat. Ha. Jangan pilih yang kurus, jangan pilih yang dah mungkin harganya murah ya, kan. kita nak bagi ke Allah, maksudnya akikah ya, kan. Ya, ha. kita nak rasa bersyukur, ya, rasa betul. terima kasih kita, ya. Mm -hmm. Dan seterusnya kita lihat pula syarat sah dari segi masa pelaksanaan. Uh -huh. Cuba perhatikan setelah bayi dilahirkan hmm. ya tak sah kalau bayi masih dalam kandungan ya. walaupun ibu bapa sangat teruja <laughs> sangat gembira nak hmm. dapat anak tetapi tidak sah jika bayi masih lagi dalam kandungan hmm. ambil murid-murid cuba kita perhatikan syarat sah uh, akikah yang pertama berniat akikah hmm. okey yang kedua masa pelaksanaannya mestilah bayi telah dilahirkan mm -hmm. yang ketiga haiwan ternakan mestilah cukup umur yang keempat haiwan ternakan mestilah sehat, sehat. dan tidak cacat yeah, okay. Betul. Okay, okay. buat catatan ya yeah. seterusnya okay. ah, ingat lagi tak uh, usia cukup umur bagi uh, haiwan ternakan ini, mm. cuba kita teka sama-sama, unta, berapa umur unta? berapa umur unta? ah, nak buat isyarat. Orang oh, buat isyarat. Okey, okay. lima. Okey. Okey, berapa umur lembu? Okay. Umur lembu. Okey, okay, peace. Okey. Dua. Okay. dua tahun. Berapa umur kambing yang cukup umur? Okey. Ya? Dan berapa pula Aha. umur biri-biri? Biri-biri. Okey, -biri. satu. Okey, tahniah-tahniah terbaik. Ingat. ingat. <laughs> Okey. Dan ada tadi, uh, apa ni salin ha, gigi. Gigi, ha, gigi, ha, gigi, dia. dia ha, ha. Itu mungkin dari segi fizikalnya ya, lah kan, apa? dari segi ilmu kedoktorannya lah pula ha, ya. Okey. Seterusnya, Betul. ha, kita lihat pula perkara-perkara sunat mm -hmm. dalam akikah. Okey, saya zaharap murid-murid dapat merujuk buku teks masing-masing. Jika murid-murid tak dapat melihat slide ini dengan baik ya, mungkin ada yang menggunakan apa-apa uh, gadget yang anda gunakan, pastikan anda boleh rujuk buku teks ya. Mm -hmm. Kita okay, cuba kita perhatikan yang pertama berdoa. Okey, apa doanya? Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akbar. Allahumma hadza minka wa ilaika aqiqah sebut nama anak hmm. ya Bismillahi wallahu akbar allahumma hadza minka wa ilaika aqiqah apa maksudnya dengan nama Allah Allah yang maha besar allahumma hadza minka ya allah ini dariku wa ilaika dan kepadamu ya allah aqiqah ini adalah untuk aqiqah. sebut nama anak kita mm -hmm. ya hmm. itu perkara sunat yang pertama apa mm -hmm. dia Berdo? Berdoa, berdoa. Okey, cuba kita lihat yang kedua. Okey, murid-murid itu -murid nampaknya sibuk membuat catatan ya. <tawa> <Yeah>. <tawa> yang kedua, menyembelih ketika matahari sedang naik. Apa ha. maksud matahari sedang naik? Adakah itu waktu malam ke waktu siang? Waktu siang ustazah. Ah, kan? waktu ustazah siang, kan? ha. Ya, waktu siang kan. Waktu malam bahaya. Jangan buat waktu nanti? malam nanti tak nampak pula kan. Okey, makruh ya hukumnya ya. Hmm. bila dilakukan pada waktu malam. Okey, mesti pada waktu siang hari iaitu matahari sedang naik. Matahari sedang naik pagi, pagi. Eh? Tapi Aa. seharian boleh juga kan ustazah? Ya, seharian Aa. pun boleh. Maknanya, matahari sedang naik waktu pagi. Uh -huh. Itulah yang lebih baik. Lebih uh, ya? sunat-sunatlah. Uh -huh. Ya. Yang ketiga, dilakukan pada hari ketujuh kata kunci ialah hari ke-7 selepas kelahiran. Kalau anak lahir pada hari Isnin, kita kira Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad. Ah, ah bagus sangatlah tu ya. kenduri pada hari Ahad ah, ya. Waktu ya itu kan. Ha. Uh -huh. Maknanya hari ke-7. Itulah uh -huh. perkara sunat. Kalau tak berkemampuan nak buat hari ke-14 uh -huh. atau hari ke-21 boleh juga uh -huh. ya. Dan seterusnya, okey, ada enam semuanya perkara sunat ya murid-murid. Yang keempat tidak dipatah-patahkan tulang binatang. Contohnya kita dah sembelih kambing kemudian kita nak bersihkan kambing jangan dipatah-patahkan kecil-kecil okay. ya jangan dicincang-cincangkan ya mm. Aa, jadi potong ikut sendi dia uh -huh. sendi kaki sendi peha, ikut sendi-sendinya pasti ada hikmah di oh, sebalik ada apa saja dia. yang disyariatkan ya pasti ada hikmahnya okey yang kelima mencukur rambut bayi Aa, selepas penyembelihan ini semua ...berlaku pada hari ketujuh... ...dan memberikan nama yang baik... ...berikan nama yang baik... ...nama yang baik seperti nama... ...nama-nama Allah tetapi mesti dimulakan dengan... ...Abdul... ...Abdullah... Ya? Abdul ...nama-nama yang... ...yang indah-indah maksudnya... Mencukur rambut bayi mesti cukur keseluruhan, jangan ditinggalkan sikit-sikit. Oh. Tinggal ada setengah budaya, ditinggalkan di bahagian ubun-ubun sebab ubun-ubun ni masih lembut, jadi mereka tinggalkan. Oh. Mengikut sunahnya, di istilahnya botak. Oh. Cukur semua, uh -huh. jangan tinggalkan di mana-mana bahagian kepala bayi. Uh -huh. Dan yang keenam ialah bersedekah dengan emas atau perak. Okey, kalau murid-murid lihat di sini, kita ada contoh. Ini contoh rambut bayi. Uh -huh. Kemudian kita timbang beratnya, uh -huh. berapa gram. Maka kita nilaikan dengan harga emas masa, -masa. Kalau emas masa, -masa uh, satu gram atau uh, satu gram seratus ringgit. Mm -hmm. Maksudnya seratus ringgit itu kita sedekahkan. Ya? Kita mm -hmm. sedekahkan, kita berikan kepada fakir miskin. Mm -hmm. Okey, murid-murid ingat lagi tak? Apakah dia perkara-perkara sunat? Mm -hmm. Sebab nanti kita akan tanya. Jina. Ya, uji ya. minda murid-murid nanti. Okey, seterusnya tempoh pelaksanaan akikah. Tempoh pelaksanaan akikah, kita lihat di sini ada dua. Sunat dan juga sunat mu'akad. Okay. Sunat ialah setelah sempurna kelahiran sehingga bayi balik. Bilakah usia bayi balik? Ah, balik uh -huh. pada usia bila dia haid bagi wanita uh -huh. dan uh, lelaki mungkin dia ada mimpi basah. Betul. Ya? Uh -huh. Dan sunat muakat ialah pada hari ketujuh. Okey, cuba kita lihat. Okey, ini dia contoh infografiknya. Murid-murid boleh perhatikan sunat muakat dan juga sunat. Baiklah, apa kata kita minta murid-murid cuba jawab soalan ini. Okey, boleh tak Ah, Kapan murid, murid cuba jawab dengan Aa. cepat. Kita minta murid tulis. Oh, nak tulis. Ah, murid cuba dengan okay, segera okay. dan kemudian Tangan dia tulis. tayangkan. Okey, kita Aa, bacakan. Dengan sebelum Malaysia pun sama. Kita ya, tulis. Betul juga. Sebelum Malaysia pun sama. <laughs> tulis. Okey. Okey. Syarat sah akikah. Syarat sah akikah. 1, berniat ketika menyembelih binatang. 2, dilakukan bayi dilahirkan. 3, binatang ternakan cukup apa? Okey, yang keempat, binatang ternakan bebas daripada apa dan penyakit. Okey, cuba kita tengok. Wah, nampaknya tekun murid-murid okey. Dengan pantas. Soalan 1 2 3 4 dah siap cuba angkat untuk okay, tunjukkan angkat. kepada rakan-rakan anda yang lain. Wah, zakuan besar tulisan dia. Cuba kita baca. Berniat akikah-akikah selepas umur kecacat kecacatan. Cantik tulisan Iqbal. Besar tulisan hari ini. Tahniah, tahniah. Ya, eh, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan ini jawapan-jawapannya. Nampaknya mereka semua dapat makan penuh. lah. Terima kasih. Okay, ya. Seterusnya. Tuzman nak bagi, nak bagi markah ke Ustazah? Ya, ah, tapi, boleh bagi markah. Eh? Ya, bagi markah Saya semuanya. Bagi markah dua ke tiga ke maka pun kita bagi satu semuanya satu semua ah, okey okay, okay. baik-baik seterusnya perhatikan pula perkara sementara Kak Syafiqah berikan markah kepada kawan-kawan kita di studio murid-murid kita fokus kepada latihan yang seterusnya ya perkara sunat akikah jom kita jawab sama-sama nombor satu. semasa hendak menyembelih apa tu mm -hmm. uh, kita guna lisan okey uh, murid-murid boleh jawab Okay. yang pertama apa dia apakah perkara sunat Semasa hendak menyembelih, ya sama-sama kita jawab apa dia berdoa. berdoa. Berdoa, okey bagus nombor dua menyembelih ketika sedang matahari. naik matahari. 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 matahari yang ketiga dilakukan selepas hari ketujuh. Ketujuh yang keempat tidak dipatah-patahkan apa tu yang dipatahkan tulang tulang binatang. Yang kelima mencukur rambut bayi selepas penyembelihan dan memberikan memberikan nama apa yang baik, yang... nama yang baik dan yang keenam bersedekah dengan emas atau perak seberat nama. rambut bayi yang dicukurkan. Ah rasanya ini soalan terakhir ya. Cuba perhatikan hukum akikah ialah sunnah muakkad tetapi terdapat ibu bapa yang tidak mampu melaksanakannya sehingga anak telah mencapai usia balik. Berikan pandangan anda berkaitan situasi di atas. Kita minta murid ah siapa yang nak berikan pandangan? Silangkan tangan. Murid dalam studio. Boleh. Mak tak ayah nak kita nak tak mampu. Boleh ke oh, Okey. Okay. Oh, okay. Zakuan nak bagi pandangan. Silakan Zakuan. Okey. Pada pandangan saya... Um, berkaitan situasi ini... Akidah adalah sunat... Akikah kot tidak ya? Akikah. Akikah. Akikah apa tadi? Akikah ialah sunat. Okey. Akikah adalah sunat... Mm. Dan tidak wajib... Jika tidak mampu. Tak wajib jika tak mampu. Jadi maksudnya... Walaupun anak telah mencapai usia balik... Tak wajib jika tak mampu. Hmm. Okey, jadi kita lihat pendapat uh, pandangan Mufti ya berhubung dengan perkara ini. Cuba murid-murid perhatikan dalam slide kita. Sunat hukumnya untuk seseorang yang dewasa yang belum diakikahkan untuk mengakikahkan dirinya sendiri sebagai tanda syukur kepada Allah atas nikmat kehidupan yang diberikannya. Jika tidak mampu maka tiada masalah dan tiada kehinaan pun terhadap perkara itu kerana syariah tidak memberatkan seseorang atas sesuatu yang dia tidak mampu ya ha okay. itu dia ustaz penjelasan okay. daripada ustaz mengenai dengan hukum okay. hukum akikah tempoh pelaksanaannya cukup umur dan sebagainya yeah. jadi banyaklah sebenarnya ustaz kita belajar yeah. pada hari ini dan mudah-mudahan murid-murid dapat tangkap dan dapat hafal terus kan Betul. berkaitan dengan akikah ini jadi ustaz kita nak berehat seketika kita kembali selepas ini KPM. Kembali lagi dalam Didik TV KPM. Hari ini slot menengah atas. Jom murid-murid kita bersemangat lagi untuk tahu berkenaan dengan topik akikah untuk mata pelajaran pendidikan Islam. Jadi Ustazah, untuk segmen kali ini, cara pembahagian daging akikah. Macam mana itu Ustazah? Silakan. Alhamdulillah. Allah salli ala Sayyidina Muhammad. Sebelum tu nak tanya Syafiqah. Iya. Yeah. Syafiqah pernah tak menghadiri majlis akikah? Ha, pena-pena mana? Pena, pena, Okay, baby-baby. Chomel baby-babynya ya. Baby -babynya, ya. <laughs> uh -uh. Okay, kalau kita lihat dalam slide ni, ini antara contoh-contoh jemputan-jemputan ke majlis akikah ya. Uh, pelbagai cara hmm. yang diamalkan oleh ibu bapa sebagai tanda gembira, tanda syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana mendapat cahaya mata. Hmm. Baiklah, cuba kita lihat bagaimanakah pembahagian daging akikah ini, ya. Berbeza dengan daging korban, daging akikah sunat dimasak dengan masakan yang manis. Hmm. Apa maksud masakan yang manis? Kalau kita lihat dalam menu masyarakat kita, uh -uh. masakan yang manis ni bukanlah masakan yang terlalu pedas ya. Bukan masakan yang terlalu berempah-rempah sangat ya. Hmm. Um, agaknya Syafiqah boleh sebut tak apa menu yang yang sedap sikit rasa macam manis-manis? Kalau macam sup Ustaz sup daging mulah sup, sup daging hmm. ataupun masak kurma hmm. ataupun masak kuzi, masak madu hmm. ah kan <laughs> okey adakah makan sendiri sahaja tidak hmm. disedekahkan ah disedekahkan sesudah dimasak bukan dalam keadaan mentah ya yang kedua Masakan itu afdal disedekahkan kepada orang miskin. mesti ada bahagiannya untuk orang miskin ya. Ada orang miskin, kemudian saudara-mara kita yang terdekat, kemudian yang paling dekat dengan kita siapa? Jiran kita. Mm -hmm. Jangan kita panggil orang jauh-jauh tapi jiran kita tak dapat. kita tak, hmm, da tak dapat tak dapat hmm. dan kemudian sahabat handai kita ya, diberikan makanan tadi. Yang ketiga, masakan itu juga sunat dia makan oleh orang yang berakikah. Ha, jangan jangan lupa ya orang yang berakikah sunat menjamah makanan tersebut. Jadi inilah cara pembahagian daging akikah. Berbanding dengan daging korban, kalau murid-murid masih ingat lagi hari raya korban ada ramai orang membuat korban <tuh -tuh> ya menyembelih lembu dan kambing. Kebanyakannya dagingnya diagihkan secara mentah kan oh. a ingat lagi oh, betul, kan betul, betul. di diagihkan dalam keadaan mentah mm -mm. jadi uh, uh, orang yang menerimalah akan memasaknya mm -hmm. mengikut selera ya mm -hmm. tetapi untuk akikah disunatkan memasaknya mm -hmm. okey seterusnya cuba kita lihat Ah, ini ada persoalan ya ada persoalan cuba kita baca trend majlis akikah anak secara besar-besaran antara adat dan ibadat. huraikan pandangan anda berhubung dengan situasi di atas ataupun situasi ini. Apa kata kita tanya murid-murid di studio uh -huh. berhubung dengan uh, apakah pandangan mereka terhadap situasi ini. Okey, siapa hmm. nak mula dulu? Siapa, okay, nak, mula siapa dulu? nak mula dulu? Dekat ya, tangan, eh? silakan. Okey, silakan Zakwan. Tahniah Zakwan. Uh, pada pandangan saya uh, Jika ibu bapanya mampu Tak salah untuk Buat majlis akikah Untuk tanda bersyukur kepada Allah SWT hmm. Okey mm -hmm. Jadi kata kuncinya Jika mampu Maknanya mengikut mm -hmm. kemampuan Jadi yeah. tak salah Sebagai melahirkan rasa syukur Okey mm -hmm. Tahniah Zakoan Apa kata pandangan kawan yang lain Ya yeah, silakan Siapa Silakan Ya yeah, okay, Afia Silakan mm -hmm. Pada pendapat saya majlis ini perlu dilaksanakan tanpa ada unsur akuafat. Okey, oh. okay. apa pun cara majlisnya, uh. kalau kita tengok sekarang ni ada banyak kan ada yang mulakan dengan tazkirah, uh -huh. ada yang mulakan dengan marhaban, selawat, berkasidah, berzanji ya. Uh, ada juga dipanggil istilahnya berendoi. Pernah dengar tak? Uh, berendoi macam mana? Berendoi itu maksudnya uh. baby itu... Uh, diletak dekat buai, uh -uh. buayanya dihias, dihias. Ah. Kemudian adalah dendangan dan qasidahnya. Itu beberapa mm -hmm. aa, beberapa amalan yang diamalkan oleh masyarakat kita di Malaysia, mm -hmm. ya. Tetapi apa pesanan Afiah tadi? Boleh dilaksanakan, jangan ada unsur-unsur khurafat, mm -hmm. ya. adab adat-adat yang yang sesuai dengan ajaran Islam dibolehkan. Mm -hmm. Tetapi jika adat-adat itu bertentangan, ada unsur-unsur khurafat, mungkin doa doa Ataupun i sembahan sembahan ya. selain daripada Allah maka itu tidak dibenarkan. Ada lagi yang ingin memberikan pandangan. Ada dua orang kawan kita lagi ni yang seleka. Oh Ardini, ya Ardini. Apa pendapat Ardini? Pada pendapat saya majlis ini boleh dilaksanakan tetapi jangan ada unsur yang berlakunya pembaziran dan oh. Okey, jangan ada pembaziran dan ria. Ya, yeah. yeah, hmm. betul tu. Maksudnya kalau kita nak sediakan makanan ikut kemampuan kita hmm. seperti yang Zakwan sebut tadi, jangan ada hurafat jangan ada unsur-unsur pembaziran dan bukan bertujuan untuk ria, ya. Hmm. Okey, kita dengar. Orang lagi hmm. kan tak Iqbal sah sahaja. kalau kita tak dengar hmm. pendapat Iqbal ni, ya Iqbal, silakan. Ah, uh, pada pendapat saya, ya nyam okey saja asalkan majlis akikah tersebut memenuhi syarat sah. Seperti yang telah di Rasulullah dalam hadis. Ya, maksudnya akikah yang disempurnakan itu mestilah menepati syarat sah. Ya? Mm -mm. tempoh masanya, bayi dah lahir. Ya? Kemudian apa lagi tadi? Ternakkannya ternakkannya cukup, cukup umur, umur. sehat mm -hmm. tidak cacat dan ibu bapa tadi mestilah berniat akikah walaupun bukan dia yang menyembelih. Mm -hmm. Ya, bukan semua ibu bapa pandai ataupun mampu nak menyembelih kambing. Betul. Akikah Syafika mampu nak sembelih kambing. <laughs> Saza <tahu>. pun <laughs> tak mampu kan? Sembelih ayam bolehlah kan? Yeah. Jadi boleh diwakilkan kepada orang lain mm -hmm. untuk menyembelih tapi niat ha niat niat itu mestilah daripada ibu bapa. Jadi, kita boleh rumuskan pendapat pandangan-pandangan murid-murid kita di studio tadi uh -huh. seperti ini. Contoh uh -huh. jawapan. Jom kita baca sama-sama. Menurut ajaran Islam, ibu bapa sunat melaksanakan akikah, mencukur rambut dan memberi nama kepada bayi pada hari ketujuh. Acara majlis yang lain seperti marhaban, berendoi dan hadiah untuk para tetamu adalah bergantung kepada kemampuan ibu bapa tanpa ada unsur khurafat, pembaziran dan riak. Hal ini adalah kerana membuktikan rasa syukur ibu bapa atas nikmat anak kurniaan Allah. Kesimpulannya, umat Islam mestilah mengamalkan ajaran Islam seperti yang disyariatkan agar mendapat keberkatan Allah. Hmm. Jadi, murid-murid, uh, contoh jawapan ini, inilah contoh jawapan uh, soalan uh, yang menjurus kepada kemahiran berfikir aras tinggi. Murid-murid perlu menjawab soalan. Uh, Sekurang-kurangnya ada empat ayat yang mengandungi isi kalau kita lihat tadi tulisan yang berwarna biru itulah isi kemudian ialah huraian iaitu tulisan yang telah diwarnakan dengan warna pink, uh, pink. Mm -hmm. ha ya dan kemudian huraian lengkap warna hijau dan mesti ada kesimpulan iaitu warna ungu baiklah Syafika mm -hmm. kalau kita lihat ya murid-murid di rumah uh, pelbagai uh, lain tempat lain budayanya uh -huh. ya kalau masa ustazah kecil-kecil dahulu kenduri akikah ni lah satu kenduri yang sangat-sangat seronok nak pergi oh. sebab uh -huh. kita yang hadir ni kanak-kanak yang hadir ni pastinya dapat makan yang sedap-sedap uh -huh. ya dan juga dapat duit uh -huh. kerana uh -huh. uh, tuan rumah ataupun orang yang membuat majlis akikah itu bersedekah Uh, mungkin itulah agaknya yang uh, daripada rambut uh, bayi nah. tadi yang telah ditimbang dan kemudian disedekahkan ya hmm. kepada fakir miskin termasuklah juga mungkin jiran-jiran mereka ya. Hmm. Jadi apapun. Uh, adat yang kita ingin laksanakan ya dalam meraikan melahirkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kalau kita tengok trend sekarang ni yeah. ada pelamin tau Syafika ha ya meriah sangat meriah. itu sebenarnya kegembiraan mm -hmm. yang dilahirkan oleh ibu bapa mm -hmm. seperti yang Zakuan sebut tadi kan mm -hmm. mengikut kemampuan ibu bapa jadi tidak salah sekiranya ibu bapa mampu mengadakan majlis tersebut apa salahnya sebagai ...tanda uh, kesyukuran. kesyukuran dan kegembiraan. Tapi ingat, yang pertama mestilah sesuai dengan syarat-syarat sah akikah. Tidak berlaku pembaziran. Bukan untuk menunjuk-nunjuk atau riak. Mm -mm. Dan apatah lagi tiada unsur-unsur hurafat. Yeah? Itu dia yeah. penjelasan daripada usaha usah kita mengenai dengan akikah... ...dan juga teknik yang saya tandakan yeah. um, berkaitan dengan... ...nak jawab soalan berkaitan dengan... Akikah. Jadi Ustazah banyak ni Ustazah kita ingat kalau boleh jangan membazi tak ada perkara-perkara khurafat Dan kalau boleh ikutlah apa yang telah disyariatkan oleh agama Islam yeah. jadi murid-murid banyak lagi kita nak belajar tapi sebelum tu kita nak berehat seketika kita kembali selepas ini Didik TV KPM Kembali lagi bersama dengan kami di Didik TV KPM slot mendengar atas pada hari ini kita belajar mengenai dengan mata pelajaran pendidikan Islam berkenaan dengan topik akikah. Jadi setiap ibadah yang telah ditentukan oleh Allah pastinya ada hikmah di sebaliknya. Begitu juga dengan akikah pasti juga ada hikmah untuk akikah. Jadi Ustazah silakan untuk segmen kali ini. Terima kasih Syafika. Mm -hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Syakur. Terima kasih ya Allah atas segala nikmat yang Engkau limpahkan. Nikmat kesihatan, nikmat keselamatan, nikmat umur yang panjang. Nikmat rezeki yang barakah. Termasuk nikmat dikurniakan anak cahaya mata. Terima kasih ya Allah Justru itu ya Allah. Selayaknya kami mensyukuri nikmat ini. Berpandukan ajaran Rasulmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan cara melaksanakan akikah. Kami mensyukuri nikmat anak kurniaanmu. Anak cahaya mata penyejuk hati penyambung zuriat keturunan kami mensyukurinya dengan membahagikan daging masakan binatang ternakan sebahagiannya kepada fakir miskin saudara mara jiran tetangga sahabat handai agar mereka sama-sama merasai kegembiraan ibu ayah mendapat cahaya mata. Terima kasih, Ya Allah. Oleh itu, Ya Allah, jadikanlah anak ini sehat tubuh badannya, cerdas mindanya, harmoni emosinya, murni jiwanya, indah akhlak budi perkertinya. Ya Allah, peliharalah, lindungilah anak ini. Dari segala mara bahaya, dari hasutan syaitan durjana. Semoga anak ini menjadi hambamu yang beriman dan bertakwa. Memberi manfaat kepada bangsa, agama dan negara. Terima kasih Allah. Masya-Allah, terima kasih Allah. Ya. Masya-Allah, subhanallah. Satu nikmat mm -hmm. yang kita kena sangat-sangat bersyukur, mm -hmm. ya. Pasti apa sahaja yang Allah jadikan di dalam hidup kita ni ada hikmahnya. Apatah lagi ibadah akikah. murid-murid mm -hmm. mm -hmm. di studio dan juga di rumah, mari kita baca sama-sama, apakah hikmah akikah? Cuba kita lihat Hikmah akikah yang pertama menzahirkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas kurniaan cahaya mata ya menzahirkan kesyukuran kita gariskan kata kuncinya menzahirkan kesyukuran yang kedua, menghebahkan berita kelahiran supaya tidak timbul prasangka, hmm. kan? Tiba-tiba kita senyap-senyap sahaja, tiba-tiba anak lahir. Apa agaknya pandangan masyarakat, kan? Hmm. Jadi, menghebahkan berita kelahiran supaya tidak menimbulkan prasangka. Yang ketiga, menyuburkan sifat pemurah. Ya? dan menjauhi sifat bakhil, menyuburkan sifat pemurah kepada ibu ayah ya? bukan sahaja kepada ibu ayah mm -mm. tetapi juga inilah didikan pertama ya? kepada anak-anak untuk memulakan hidup dia dengan cara Islam Baiklah ya. ha. Syafiqah, cuba kita tanya murid-murid di studio mungkin ada lagi hikmah-hikmah lain ya? mm -hmm. yang murid-murid uh, boleh fikirkan, apa agaknya selain daripada tiga hikmah ini, apa agaknya ...hikmah-hikmah lain yang boleh murid-murid fikirkan. Siapa yang nak berikan pandangannya? Hmm, siapa nak berikan pandangan? Jay, silakan. Tentang hikmah. Ya, silakan Iqbal. Silakan Iqbal. Mengelakkan bayi yang baru dilahir dari gangguan syaitan. Ha mengelakkan uh, bayi yang baru lahir dari gangguan syaitan mm -hmm. ya kerana pasti sembelihan itu pun ibu bapanya berdoa mm -hmm. ya pasti ada hikmahnya dan kemudian masyarakat yang datang makan semuanya mesti me, apa ni mendoakan, mendoakan bukan sahaja kepada keluarga kepada bayi dan kepada seluruh keluarga insyaallah hmm, hebat yang susah kan ya ha, hebatnya galakkan akikah ni bila ramai orang datang orang doakan ya, kebaikan doakan kebaikan untuk bayi tersebut bahkan keluarga tadi. tersebut betul tu hmm. okay. Teruskan Ya teruskan Ada siapa lagi yang nak berikan cadangan Ataupun pandangannya Silakan Ardini Silakan Dua-dua angkat tangan dah silakan Ya dua-dua siapa seorang lagi tu? Tak apa kita bagi dua-dua nanti bercakap Okey silakan Mengamalkan ajaran Islam kepada anak-anak sejak kecil lagi Ya, hmm. menunjukkan maknanya kita memulakan mm -hmm. aa, kehidupan bayi tadi dengan syariat Islam. Hmm. Aa, kan seawal bayi kelahiran dia tu kita dah memulakan kehidupannya dengan syariat Islam ya dengan akikah nanti bila dia khatam al-Quran ada banyak lagi kan hmm. yang kita aa, termasuklah nanti Berhatan, bersunat kemudian hmm. nikah dan hmm. akhir sekali jenazah akan hmm. semuanya dilakukan dengan syariat Islam. Tahniah Ardini. Siapa tadi yang angkat tangan tadi? Ah, ha, ha. kawan kita. Ha, Okey, <laughs> silakan. silakan. Memohon keberkatan dari Allah supaya anak sihat sejahtera. Ya, memohon keberkatan daripada Allah supaya anak sentiasa sihat. Okey, kita ada seorang lagi. Apa kata Zakuan ada pandangan nak berikan ke? Okey, silakan. Uh, mendapatkan rahmat dan keredaan dari Allah. Ya, mendapatkan rahmat dan keredaan daripada Allah, itulah yang kita harapkan dalam setiap amal ibadat kita, mm -hmm. ya. Alhamdulillah, tahniah kepada murid-murid. Ustaz -murid, harap murid-murid di rumah pun mm -hmm. tahu dan yeah. ber, apa ni Uh, ada jawapan-jawapan tentang hikmah akikah. Ustazah, oh, ya. uh, nak pergi markah, pergi markah ke dekat ha, ah, orang ah, ni kan? ah, rumusan orang baik-baik pun ya. Sangat-sangat ya. bagus. Boleh Ustazah? Susah. tiga markah kita... boleh Ustazah? Ya, silakan. <laughs> ah, okay. Sebab hebat sangat orang ni. Sebab okay, okay. hebat ni. <laughs> Nampaknya, kan? okay, kalau kita ha. tengok papan markah kita ni, Aha. nampak markah semuanya mereka memperoleh markah yang lebih kurang sama. Ya. Bukan lebih kurang sama. Memang sama. Ain Afiyah uh, enam hmm. markah. Ardini enam markah. Iqbal enam markah. Dan Zakwat enam markah. Ini maksudnya hmm. markah penuh. Okay. Ah jadi ustazah macam mana yeah. prestasi murid-murid kita ustazah hari ini? Alhamdulillah ustazah lihat tadi mereka dapat menjawab kesemua uh, latihan mm -hmm. dengan baik dan boleh memberi pandangan dengan baik juga yeah. tentang tajuk akikah ini. Apa kata kita cuba lihat mm -hmm. uh, rumusannya, rumusnya yeah, betul uh, ya. Lihat dari uh, apa ni keseluruhan aspek yang dibincangkan dalam tajuk akikah. Right. Aa, kita lihat dahulu maksud, mm -hmm. hukum, dalil, syarat sah, perkara sunat, tempoh pelaksanaan, pembahagian daging dan hikmah. Mungkin murid boleh pilih salah satu yang Aa. dia, salah satu aspek Aa. yang dia nak huraikan ataupun yang dia nak terangkan. Aa. Aa, Jom, siapa, siapa nak mula dulu? Siapa, siapa nak mulakan dulu? Okey, silakan. Siapa nak mula dulu? Siapa yang mula dulu lagi senang kan Dia boleh pilih <laughs> Betul okay. ha, boleh. Nampaknya Iqbal dah senyum-senyum tu ha, Silakan Iqbal, Iqbal. Iqbal. Ya. Masuk akikah ilah binatang tenakan Al-An'am yang, di, yang disembelih sempena kelahiran bayi Ya binatang Al-An'am yang disembelih sempena kelahiran bayi bukan mm -hmm. sempena yang lain ya uh -uh. sempena kelahiran bayi. Okey bagus. Seterusnya. Boleh siapa lagi? Ya, siapa nak cuba? Ain okay. Afia angkat tangan Ayn. dulu. Okey, silakan Ain. Sunat muakad, sunat muakad dan wajib jika kita Oh, ni Ain Afia hmm. berbincang hukum tentang hukum. Okey, tahniah. Mm -hmm. Sunat muakad dan wajib jika bernazar. Seterusnya tadi Ardini, silakan Ardini. Silakan Ardini. Okey Ardini nak boleh. jawab yang mana nak nak hurai ataupun nak rumus yang mana Boleh Ardini Okey kalau okay, tak okay. ustazah kita okay. boleh teruskanlah ustazah okay. pada rumusan daripada ustazah Baiklah uh -huh. okey alhamdulillah murid-murid um, kalau kita lihat ya akikah adalah sesuatu yang disyariatkan dalam Islam mm -hmm. hukumnya ialah sunat muakkad maksudnya sangat-sangat digalakkan ya ada haiwan-haiwan yang tertentu bukan semua haiwan boleh dijadikan akikah haiwan-haiwannya dinamakan binatang ternakan ataupun al-an'am dan haiwan tadi iaitu apa tadi lembu unta, unta kambing, biri-biri, uh -huh. ha. boleh juga kerbau. Oh. Ya. Dan syarat-syaratnya pula, haiwan tadi mestilah cukup umur, sihat dan tidak cacat, manakala tempoh pelaksanaannya ialah selepas bayi dilahirkan. Jika ibu bapa tidak mampu untuk menunaikan akikah, maka tidaklah menjadi satu kewajipan dan bukanlah menjadi satu kehinaan. Tetapi jika ibu bapa mampu buat tabungan sejak anak Uh, dalam kandungan lagi hmm. bolehlah membuat tabungan ha -ha. ya agar kita dapat mengakikahkan anak kita dengan seekor uh, seekor kambing mm -hmm. ataupun dua ekor kambing yeah. ya sebagai kita menyahut ataupun meningkatkan syiar Islam dalam kehidupan kita. Satu idea insyaAllah. yang bagus Ustaz. Menarik yeah. idea tu tabung untuk kita buat tabungan. Ha yeah. daripada awal lagi bayar mm -hmm. dia kita bertabung untuk yeah. buat akikah nanti Cara tabungnya Allah. macam mana? Ha, oh okay, macam kalau Katalah kambing itu bernilai RM500, kita bahagilah kepada sembilan bulan. Betul-betul. Okay. Kalau RM500, bahagi 9 bulan. Yeah. Jadi, Ustazah, mungkin hari ini murid-murid nak tahu juga. Kalau nak buat latihan, nak dapatkan daripada mana, Ustazah? Ya. Yeah. Uh -huh. Okey. Murid-murid di studio dan juga murid-murid di rumah, jangan lupa laksanakan latihan-latihan untuk akikah dan dapatkan bahan-bahan untuk tajuk akikah ini di portal delima kita iaitu dalam sumberku. Okay. Hmm, itu dia penjelasan yeah. daripada Ustazah. Jadi murid-murid kalau nak dapatkan latihan dan rujukan tambahan boleh pergi ke portal delima. Yeah. Jadi subhanallah, Alhamdulillah, terima kasih Ustazah atas perkongsian yang sangat jelas pada hari ini berkaitan dengan topik akikah. Dan terima kasih juga kepada semua murid-murid di Google Meet bahkan juga di seluruh Malaysia untuk temani kami sehingga ke hujung siaran. Saya tutup hari ini dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.